Saya Yusof Wenderlan, berumur 50 tahun. Saya boleh dikatakan 100% saya tumpu pada perniagaan lah. Jadi kedai ni mula dulu hanya pondok kecil saja. Mula ke perniagaan ni lah kedua ibu bapa saya. Dia hanya niaga pagi, jual nasi lemak dengan dia letak satu meja untuk orang minum air free. Dulu saya merantau. Saya kerja kilang. Saya diarahkan balik ke kampung supaya menjaga orang tua lah, kedua orang tua. Tapi sebaliknya bila saya balik ke kampung, lain pula yang jadinya. Orang tua yang terpaksa jaga saya sebab saya pada tahun akhir 1998 saya kena strok. Selama 2 bulan saya tak boleh buat apa. Lepas tu alhamdulillah rezeki Allah Taala, ada hamba Allah tu datang menawarkan khidmat mengurut. Setelah 6 kali dia datang mengurut, alhamdulillah saya boleh berdiri. Walaupun tak sekuat macam dulu, tapi saya alhamdulillah saya boleh berjalan. Lebih kurang dalam 6 bulan juga saya tak boleh buat apa. Cukup setahun lepas tu saya mula cari kerja balik. Pekerjaan mula saya selepas saya kena strok tu, saya pergi kerja cuci kereta. ...2011 anak saya yang sulung tu sakit. Dia sakit dia saya bawa hospital 2-3 kali memang tak dapat dikesan sakit dia. Last kali dia dah teruk sangat, dia hantar ke hospital Ipoh buat operation, baru dapat tahu dia kena kanser usus. Seminggu lepas selepas 5 hari selepas operation dia pergi meninggalkan kami. Selepas itu saya pun dah lepas dia meninggal tu, saya dah jadi tak tentu arah. Kedai pun saya tak hirau, makan minum saya pun dah saya tak hirau. Kadang-kadang saya orang datang pun saya marah sebab saya tekanan masa, olah-olah tekanan perasaan. Masa tu anak saya yang bungsu kecil lagi. Inisiatif daripada Totok Sidang di tempat ni sebab dia kawan, dia cakap macam ni je lah. Aku tengok kau makin lama makin teruk, kedai pun dah nak roboh, apa kata aku masukkan kau sebagai asnaf, kata dia. Kau pun pendapatan tak seberapa, kata. Dengan keadaan kau macam ni, kata dia, aku masukkan kau jadi asnaf. Bantuan yang mula-mula saya dapat, masa tu dekat-dekat nak raya. Jadi dapat bantuan raya lah. Dalam setahun lepas tu, kata dia macam ni lah. Orang pusat zakat datang, saya buat permohonan untuk minta bangunan lah kan. Bangunan. Jadi dia orang datang survey apa semua. Alhamdulillah saya cakap. Masa tu juga dia cakap, dia approvekan permohonan saya. Dah dapat bantuan bangunan ni, saya dah rasa amat-amat bersyukur sebab selama ni itu yang saya impikan, untuk mendapat buat bangunan. Tapi saya tak mampu, tak ada modal nak buat bangunan, tapi dapat bantuan daripada pusat zakat, saya amat-amat bersyukur. Lepas tu selepas siap bangunan ni lebih kurang dalam 4 bulan saya bincang dengan Tok Sidang. Saya cakap dengan Tok Sidang, saya nak keluar daripada asnaf sebab saya rasa saya boleh dah tampung kehidupan saya sekeluarga. Tak pernah terfikir pun. Saya sebelum ni, walaupun saya susah macam mana, saya tak terfikir pun nak minta bantuan sebab saya masa tu kan saya boleh berdikari lagi. Tapi itulah, selepas anak saya meninggal tu, itu yang saya betul-betul seolah-olah hilang semangat. Saya rasa bersyukur banyak-banyak sebab
Selama ini suami saya banyak sangat bersabar. Sekali susah-susah dia tetap juga sabar. Dia takkan mengeluh. Apa semua, apa yang susah, apa yang timpa kat dia, semua dia bersabar. Apa yang dia akan cuba sedaya upaya apa yang dia nak buat kan. Itu sahaja. Pertama kali rasa ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ada lembaga-lembaga zakat yang sanggup menolong. Ucapkan banyak-banyak terima kasih. Pada banyak zakat, ucapkan banyak terima kasih. Tuhan sajalah yang dapat membalasnya. Pada yang asnaf ya. Penting kekuatan tu mesti ada. Apa yang berlaku tu mungkin dugaan pada Allah. Penting banyak-banyak bersabar. Yang penting itulah kita solat lima waktu, jangan tinggal, berdoa. Kalau ada keluarga, ada ibu bapa, kena jaga. Alhamdulillah hingga sekarang saya masih mampu lagi, saya mampu untuk membahagiakan mak saya.